Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Zulzila Awang. Ini Ringkas TVS. Kanak-kanak berusia 2 tahun antara kes jangkitan baru COVID-19. Pengurusi Jenderal Kawasan Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak, Datuk Ahmad Dukus Ungkang Basmulwi tahu, mangsa termuda ini merupakan kontak rapat kepada kes ke-818 dari kluster Genhil. Manakala seorang lagi mangsa berumur 58 tahun juga merupakan kontak rapat kepada kes sama. Dua lagi kes positif baru COVID-19 dari kluster yang sama melibatkan mangsa berumur 20 dan 26 tahun merupakan kontak sosial kepada kes dalam kluster ini. Pada 27 Oktober 2020, kesemua kes telah menjalani saringan RT-PCR kali kedua dan keputusan ujian pada 20 Oktober 2020 mendapati kes-kes ini adalah positif COVID-19. Beliau berkata demikian pada sidang media JPBN Sarawak pada Khamis. Sementara itu, 10 kes baharu COVID-19 di Sarawak dilaporkan pada Khamis. Ini menjadikan kes COVID-19 di Sarawak secara keseluruhannya meningkat kepada 956 kes. Daripada jumlah tersebut, katanya 8 merupakan kes jangkitan tempatan termasuk 4 melibatkan kluster Green Hill dan 2 kes jangkitan import. Katanya dua kes baru jangkitan import pula. Daripada jumlah tersebut, katanya lapan merupakan kes jangkitan tempatan termasuk empat melibatkan kluster Greenhill dan dua kes jangkitan import. Katanya dua kes baru jangkitan import pula melibatkan wanita warga negara Indonesia yang tiba dari Kalimantan Barat melalui kebenaran di bawah pendekatan pelancongan perubatan. Mereka dipercayai memasuki Sarawak pada 21 Oktober 2020 dan telah menjalani ujian saringan COVID-19 pada hari kemasukannya ke Sarawak di mana keputusan saringan adalah negatif. Bagaimanapun, kes menjalani saringan kedua pada 28 Oktober 2020 dan keputusan ujian pada hari yang sama didapati positif. Daripada jumlah tersebut, katanya 8 merupakan kes jangkitan tempatan termasuk 4 melibatkan kluster Greenhill dan 2 kes jangkitan import satu, kes melalui pengesan, pengesanan secara aktif. Satu kes jangkitan tempatan. Satu kes telah dikesan melalui aktiviti pengesanan aktif yang telah dijalankan oleh Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak pada 26 Oktober, malam 26 Oktober 2020. Kes adalah seorang wanita warga negara tempatan yang bekerja di sebuah pusat kecantikan di kawasan perniagaan di Gala City, Kuching. Tiga kes baru. Hari ini terdapat tiga kes baru yang telah dikesan melibatkan kluster baki. Kes-kes ini merupakan ahli keluarga kepada kes 768 dan kes ke-775 yang berumur dalam lingkungan 12 hingga 20 tahun. Semua kesemua kes ini telah berada di pusat kuarantin semasa dikesan. Katanya dua kes baru jangkitan import pula melibatkan wanita warga negara Indonesia yang tiba dari Kalimantan Barat melalui kebenaran di bawah pendekatan pelancongan perubatan. Mereka dipercayai memasuki Sarawak pada 21 Oktober 2020 dan telah menjalani ujian saringan COVID-19 pada hari kemasukannya ke Sarawak di mana keputusan saringan adalah negatif. Bagaimanapun, kes menjalani saringan kedua pada 28 Oktober 2020 dan keputusan ujian pada hari yang sama didapati positif. Meskipun daerah Kuching sudah disahkan berada dalam zon merah COVID-19, namun tiada arahan untuk sekatan keluar dan masuk dilakukan di daerah ini. Timbalan Ketua Menteri Datuk Ahmad Dagus Unggah Hambas berkata, orang ramai dari luar Kuching itu dinasihati untuk tidak melakukan perjalanan ke daerah itu sekiranya keadaan tidak begitu mendesak. So kepada rakyat penduduk Kuching dan orang dari luar, orang dari luar minta kalau tidak ada urusan penting tolong elakkan melawat kucing. Orang kucing kalau tidak ada urusan penting tolong duduk di rumah. Beliau berkata demikian ketika ditemui semasa lawatannya di kampung Haji Baki, susulan penguatkuasaan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD di kawasan itu. Beliau yang juga pengurusi jawatan kuasa pengurusan bencana negeri Sarawak JPBNS memberitahu pelbagai faktor yang telah dipertimbangkan oleh jawatan kuasa sebelum pelaksanaan PKPD di kampung berkenaan. JPBN Sarawak sebaliknya tidak memilih untuk melakukan sekatan sepenuhnya antara daerah kerana dikhawatiri menyukarkan pergerakan rakyat. Meskipun menjalani perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD di seluruh kawasan kampung Haji Baki, Kerajaan Sarawak terus komited untuk memastikan kebajikan penduduk tetap terjaga. Ia termasuk memastikan keperluan asas maupun kesihatan khususnya ibu mengandung dan warga emas. Pengurusi Jalan Kawasan Pengurusan Bencana Negeri Sarawak, Datuk Ahmad Dugas Unggah berkata, pihaknya mema Memantau perkembangan di kawasan berken berkenaan. Uh, dalam operasi ini juga kita uh, menentukan kalau ada penduduk uzur tidak dapat berjalan, our people will go down there and check. All the this area will be locked down, meaning they cannot go to Sentosa Clinic. Sama ada untuk ambil ubat ataupun untuk pressure. So we have already set up a clinic here untuk maternity ada beberapa dia satu kajian telah dibuat ada beberapa ibu-ibu yang akan memerlukan nasihat maternity begitu juga sesiapa yang memerlukan ubat-ubat tinggi darah tambah beliau pihaknya juga akan memastikan kawasan Kampung Haji Baki mempunyai bekalan makanan yang cukup Ugah berkata demikian ketika ditemui media selepas mengadakan lawatan ke kampung Haji Baki pada Kamis. Dalam pada itu, Ugah mendedahkan penduduk kampung Haji Baki memberi kerjasama penuh sejak hari pertama proses pengesahan kes aktif ACD. Susulan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD berkuat kuasa bermula rabu. Sementara itu, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak Datuk Sri Dato' Sim Hui Hian, mendedahkan komuniti di Kampung Haji Baki memberikan kerjasama penuh semasa proses pengesanan aktif kes dilaksanakan. Ia jelas membuktikan penduduk di kawasan itu siap siaga untuk membantu dalam membendung wabak dari terus menular di kawasan tersebut. I mean, we want to uh, we want to people of Sarawak for so cooperative, and then you can see that even this morning, so many people already lining out waiting to be tested instead of lally, you know. Uh, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Datuk Sri Dr. Sim Hui Hian mengakui bahawa rangkaian virus COVID-19 ini mudah dijangkiti dan menunjukkan gejala pada hari ketiga hingga hari kelima. Jelasnya kebanyakan kes positif baru-baru ini mempunyai rangkaian keboleh jangkitan virus yang tinggi. He said the virus lot, that means the amount of virus, they call virus lot, is very high. And in fact, a few of the positive ones, since March until now, we never seen so high and so the higher the the, the higher the virus load then the the more virus you have the the easier to spread so so that's why uh this uh, the the current one the uh, green hill cluster is very infectious you see a lot of young people and that's why you see within few days we uh, got 25 already and because it's very infectious and we can uh symptoms very fast instead of 14 days about 3 day 3 to day find they become positive and the virus Sohubungan itu sim turut menyarankan orang ramai untuk melakukan saringan kedua ujian Covid-19 walaupun ujian pertama adalah negatif. But to many others who go on test it, the first swab is negative doesn't mean that you don't get the virus because the incubation period from the virus is 2 weeks. So that's why South Gun policy is different from West Malaysia, in which we always insist that you can be incubated, still in incubation, and that's why we advise those who tested uh, uh, for first shot is negative, go back uh, after day 10, after day 10, and to be tested, uh, so that in case uh, the virus become if symptomatic, it become positive on day 10, day 11, day 12, so. Taman Asuhan Kanak-Kanak Taska dan Taman Didikan Kanak-Kanak Datika di daerah Kuching akan ditutup selama dua minggu mulai 30 Oktober hingga 13 November ini. Ia berikutan daerah berkenaan dikategorikan sebagai zon merah COVID-19. Menurut Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-Kanak, Datuk Sri Fatimah Abdullah, keputusan itu dicapai selepas melakukan perbincangan bersama Timbalan Ketua Menteri yang juga pengurusi jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN Sarawak, Datuk Ahmad Douglas Ugah Embas. Sebanyak 767 institusi pendidikan awal kanak-kanak yang berdaftar di daerah Kuching yang terlibat di mana 91 daripadanya merupakan TASKA dan 676 adalah TADIKA. Dalam pada itu, 209 institusi pendidikan di daerah Kuching diumumkan penutupannya mulai 30 Oktober ini sehingga 13 November depan. Sementara itu, Kementerian Perpaduan Negara menghentikan sementara operasi semua tabikan perpaduan dan taska jenis perpaduan di daerah Kuching selama 14 hari mulai 30 Oktober hingga 13 November ini. Menerusi kenyataan yang telah diedar, kementerian mengarahkan penutupan ini dilakukan berikutan pengisytiharaan Kuching sebagai kawasan zon merah oleh Kementerian Kesihatan Malaysia (KKM) pada Rabu. Menterinya Dato' Halimah Muhammad Sadiq mengingatkan semua jentera perpaduan di semua zon merah mematuhi prosedur operasi standard (SOP) yang telah ditetapkan KKM dan Majlis Keselamatan Negara (MKN) serta arahan kerajaan negeri yang berkaitan. Laporan itu tadi mengakhiri Ringkas TVS untuk jam ini. Teruskan senarai anda bersama kami, saya Zonzo Awang. Salam hormat dan jumpa lagi.